Ramai anak-anak muda yang lepas SPM, dia orang ada fikir nak beli kereta apa kan. Aku adalah salah satu anak muda tu berfikir untuk membeli Proton Satria Neo. Apakah cerita di sebalik Proton Satria Neo ni? Macam mana Proton Satria Neo ni didevelopkan dan apakah jenis-jenis Proton Satria Neo yang ada dekat dalam market dalam dunia kita sekarang ni? So hari ni kita akan borak tentang Proton Satria Neo. Let's go. Proton Satria Neo didevelopkan dan dikeluarkan pada tahun Jun 2006 adalah sebagai pengganti kepada Proton Satria yang lama yang macam kita tengok GTI tu kan. Satria Neo ni adalah body pengganti Satria. Proton Satria Neo, dia punya barang-barang, parts-parts dia banyak yang dipinjamkan daripada Gen 2 dan juga Wajar punya old version. Dia Proton ambil banyak parts-parts daripada kereta, dua biji kereta ni untuk keluarkan Proton Satria Neo. Pada fasa awal, Proton mengeluarkan bajet sebanyak 500 juta untuk createkan Proton Satria Neo ni. What? Dan target sales sebulan adalah 2,000 ke 2,500 unit. So itu adalah target sales daripada Proton apabila keluarlah Proton Satria Neo ni kan. Proton Satria Neo ni, Proton dia mentargetkan dia punya target audience adalah youthful and sporty. Maksudnya untuk orang-orang yang muda dan untuk orang yang nak mencari kereta sport yang bajet. Okey, cukup kita sembang pasal history dia. History dia tak banyak, tetapi apa yang best dengan Proton Satria Neo ni, dia ada banyak version. So kita let's dive deeper into the versions of the Satria Neo. Let's go on. Variasi yang pertama untuk Proton Satria Neo, entry level untuk sesiapa yang nak cari Proton Satria Neo, ini adalah bajet yang paling murah kau boleh dapat. Proton Satria Neo 1.3. Proton Satria Neo 1.3 ni dilengkapi dengan enjin 1.3 Cam Pro, tapi bukan CPS CPS semua nanti kita cerita nanti. Tapi Cam Pro 1.3 Twin Cam, mengeluarkan sebanyak 94 horsepower di 6,000 RPM dan 120 Nm torque di 4,000 RPM. Tetapi untuk Proton Satria Neo ni juga, diorang ada keluarkan yang 1.6 punya version. Enjin yang sama, Cam Pro without CPS, mengeluarkan sebanyak 110 horsepower dan 148 Nm torque di 4,000 RPM. So ada 1.3, ada 1.6 non CPS Cam Pro Twin Cam engine untuk Proton Satria. Ini adalah entry level dia. Dia panggil B-Line, H-Line dan M-Line. H-Line dan M-Line ni yang 1.6, B-Line adalah 1.3. Kesemua version H-Line, M-Line dan juga B-Line ni ada keluarkan variasi manual dan juga auto. Manual which is 5-speed manual dan auto adalah 4-speed auto lah. Alright, moving on to the next variasi. Next variasi of Proton Satria Neo adalah Satria Neo Cam Pro CPS. Pada tahun 2009, Proton mengeluarkan kereta Proton Satria Neo Cam Pro CPS in respect kepada Satria GTI yang lama. Dan dia dilengkapi dengan body kit yang sangat-sangat ganas, sangat-sangat hebat, dengan spoiler yang sangat-sangat besar, menggantikan H-Line Cam Pro entry level tadi tu dan mengeluarkanlah Cam Pro CPS ni. Apakah maksud CPS? CPS bermaksud Cam Profile Switching. Dengan enjin Cam Pro CPS kepada Satria Neo ni, dia mendapatkan 125 horsepower, 150 Nm torque di 4,000 dan 6,000 RPM. Itu adalah power output yang dikeluarkan oleh Proton Satria Neo Cam Pro CPS. Apa yang CPS ni buat kepada kereta ataupun kepada enjin adalah, untuk model-model enjin yang lama yang tanpa CPS, dia ada satu term yang di mana dipanggil torque dip. So enjin Cam Pro CPS ni tak ada torque dip. Did not suffer from torque dip. Timing untuk cam profile untuk enjin Cam Pro CPS ni ada mekanisme yang boleh switchkan kepada aggressive driving. So sebab itulah orang yang tekan-tekan Cam Pro CPS ni, dia punya cam profile tu sebenarnya pun ada dia punya mekanisme untuk bertukar-tukar untuk adapt kepada aggressive driving. Sebab Proton keluarkan konsep CPS mekanisme ni adalah kerana ada salah satu member of R3 iaitu Race Rally Research, satu division motorsport kat dalam Proton. Diorang ada buat research bahawa enjin lama Cam Pro dekat Proton Satria entry level tu ada banyak oversteering. So dengan mekanisme CPS ni, mereka dapat melawan oversteeringness dekat kereta Proton Satria Neo Cam Pro CPS. Alright, habis dah kita cerita kepada Proton Satria Neo Cam Pro CPS ni, mari kita masuk kepada version yang lain. Proton Satria Neo R3. Maybe ramai yang fikir Proton Satria Neo R3 ni yang body kit macam R3 tu, warna merah ada, warna kuning ada, warna putih ada kan. Bukan. Sebenarnya Proton Satria Neo R3 ni yang warna hitam ada livery merah kat tepi tu, itu adalah Proton Satria Neo R3. Sangat-sangat limited, dikeluarkan pada tahun 2008 dengan enjin 1.6 liter naturally aspirated Cam Pro CPS. Untuk korang yang pernah join event Motomaniac Rebound 2022 dekat Kuasa Damansara, kali ni kita akan bawa konsep yang sama dekat mana?
belah utara dekat Penang. Penang Mai. So untuk korang yang tak tahu, Motomaniac akan datang ke Pulau Pinang pada 18 Mac 2023 dekat Perda Ventures Incorporated Sdn Bhd, Kubang Menerong, belah mainland bukan belah dalam, belah luar. So untuk korang yang tak nak lepaskan peluang untuk experience konsep yang mana kita dah buat dekat Kuasa, bolehlah datang ke Perda Ventures Incorporated. RM10 untuk siapa-siapa yang nak masuk. OKU free, budak bawah 12 tahun free. Untuk siapa-siapa yang nak register kereta pun boleh register, number yang tertera dekat bawah ni. So jangan lupa untuk datang. Apa-apa Roger. Ciao. Mengeluarkan sebanyak 134 horsepower. Yes, maybe korang akan tengok macam tak ada beza sangat kan. 125 dengan 134 macam tak banyak beza. Tetapi apa yang Proton janjikan kepada pembeli adalah driving experience dia jauh lagi best, jauh lagi hebat, and enjoyable, exciting dan best lah nak bawa kereta tu kan. Itulah higher performance version of Proton Satria Neo. Dengan kereta ni, korang akan dapat jajan seperti Recaro, lightweight seats, Momo steering, 17-inch wheels. Hanya 50 unit saja dikeluarkan di dalam satu Malaysia dan sangat-sangatlah limited. Next kak, kereta yang seterusnya, ramai yang pernah ada satu fasa di mana semua orang di dalam fenomena mengagung-agungkan kereta ni. Kereta apa? Proton Satria Neo Lotus Racing. Ini adalah Proton Satria Neo yang kau tengok warna hijau tu. And yes, memang Lotus tune kereta ni untuk mendapatkan power output, driving experience, handling yang sangat-sangat mantap. And ada sebab kenapa harga dia dikeluarkan pada 125,000 pada satu ketika dahulu. Pada tahun 2010, Malaysia digemparkan dengan news bahawa ada satu Proton Satria Neo yang mencecah lebih RM100,000 dikeluarkan. Kereta apa? Kereta Proton Satria Neo Lotus ni lah. Kenapa? Ini disebabkan kerana enjinnya ditune oleh Lotus, R3 engine, suspensionnya tune oleh Lotus, management tune oleh Lotus, dilengkapi dengan R3 camshafts dan adjustable alloy cams, dan juga R3 tune exhaust system. R3 juga telah memilih KNN untuk membuatkan carbon fiber punya intake kepada Proton Satria Neo Lotus R3 ni. Kereta Proton Satria Neo Lotus ni mengeluarkan sebanyak 145 horsepower. Stok keluar R3 lah, stok keluar Lotus kan. Which is 13.8% more daripada normal Satria Neo CPS. Selain daripada tu, gear ratio untuk Proton Satria Neo Lotus R3 Racing ni, dia punya gear ratio adalah custom gear ratio untuk match dengan power output daripada engine tersebut. Okey, cukuplah kita nak sembang pasal Lotus ni, memang macam-macam. Nanti kita akan buat satu series yang mengfokuskan kepada Lotus R3 Racing ni. Tapi kita move on kepada the next car. Proton apa? Proton Satria Neo R3 RS. Apakah beza Proton Satria Neo R3 RS ni kan? Pada tahun 2011, apa yang Proton buat? Proton nak keluarkan satu kereta untuk continuekan legacy Proton Satria Neo R3 yang aku cakap tadi, warna hitam merah tu. Proton pun mengeluarkanlah kereta Proton Satria Neo R3 RS. Dilengkapi dengan body kit yang sangat-sangat garang, dengan lip yang garang macam kereta aku tu, kan? And ini telah mengkontinuekan legacy Proton Satria Neo R3, tetapi dalam bajet yang lebih rendah untuk orang pakai. Proton Satria Neo R3 RS available only 150 unit saja yang dikeluarkan pada time tu, and harga dia bermula dengan RM79,700. Korang bayangkan Proton Satria Neo ni kan 70,000 mat. Bukan main-main punya. Kereta Proton Satria Neo R3 ni sebenarnya, untuk pengetahuan korang, pernah masuk Tokyo Auto Salon pada tahun 2011 sebagai debut untuk kereta ni keluar. Tetapi bukan sampai situ je R3 ni. Kita move on kepada next car. Kereta apa? Proton Satria Neo R3. Proton Satria Neo R3. Pada tahun 2013, Proton Satria Neo R3 dikeluarkan. Kenapa banyak sangat Proton Satria Neo R3 ni kalau kita tengok? Sebenarnya diikut tahun pengeluaran dia. So pada tahun 2013 dia dikeluarkan untuk lebih bajet kan, untuk lebih untuk adapt dengan bajet orang. Dikeluarkan dengan reduced price tag, engine yang sama seperti Satria Neo Campro CPS, tetapi body kit Satria Neo R3. Itulah specialnya Satria Neo R3 pada tahun 2013 ni. Proton Satria Neo R3 ni dikeluarkan dengan atap yang dicatkan sama warna dengan body. Itulah untuk membezakan dengan tahun 2011 punya Proton Satria Neo R3 RS. Itulah dua keperbezaan dia. Tetapi
Performance wise, itu adalah atas owner sendiri nak upgrade ECU ke tak, 16 inci punya rim dan macam-macam lagi. Harga dia yang bermula dengan RM65,000 tak silap aku pada time tu keluar. Okey, habislah kepada model variant-variant yang kita telah berborak tentang Proton Satria Neo R3 ni. Tetapi kita akan borak tentang legend-legend Proton Satria Neo R3 ni. So Satria Neo R3 ada juga masuk dalam competition FIA Rally Championship. Kereta apa? Satria Neo S2000 Replica. Korang maybe pernah nampak, korang maybe tak pernah nampak. Tapi kereta ni dipandu oleh Chris Atkinson yang start rally dekat Monte Carlo. So kereta Proton Satria Neo S2000 Replica ni sebenarnya ada a few other drivers seperti Alistair McRae dan juga Chris Atkinson dia sendirilah. Enjin yang digunakan di dalam Proton Satria Neo R3 S2000 ni bukanlah Campro CPS tetapi enjin yang sama dengan Waja 1.8. Tak silap aku F4P dual overhead cam. Tak silap aku kalau salah betul kan. So itu adalah specialnya kereta Proton Satria Neo R3 ni. Sampai ke Rally World Championship diorang boleh masuk. Takkan korang tak nak agak? Sebab tu aku pakai Satria. Sampai clutch aku pecah lah aku buat kan. Sebenarnya ada lagi satu kereta iaitu Proton Satria Neo Casco, tetapi yang itu banyak sangat kalau aku nak explain. So aku tak ada masa dah sekarang. So kalau korang nak sangat pasal Satria Neo Casco tu, korang boleh komen kat bawah. Aku akan buatkan satu episod yang special untuk Proton Satria Neo Casco Edition. So jangan lupa untuk like, subscribe dan share. See you in the next episode. Kalau aku ada salah, sila betulkan, minta maaf. Apa-apa Roger. Ciao.